So let's go to Italy. Every boy's dreams pergi Itali secara free. Naik business class pula tu. Alhamdulillah. Actually saya pergi Itali ni ada apa? Actually yang sponsor saya pergi Itali ni adalah Ferrari. Yes, Ferrari. So segala perbelanjaan tu memang fully ditanggung oleh Ferrari lah. Tapi saya sendiri pun tak tahu event apa yang ada dekat Itali tu nanti. Diorang memang tak bagi tahu apa-apa. It's almost surprise. Diorang just bagi tiket flight aja, itinerary apa semua pun tak tahu. Surprise katanya. Dan yang paling buat saya nervous ialah trip ni cuma saya seorang aja. Seorang. Di antara saya seorang saja. So agak berbangga jugalah jadi media bahasa Melayu pertama dekat Malaysia ni dihantar pergi Maranello, Itali. So thank you Ferrari. Tapi Alhamdulillah sudi juga company besar yang super branded macam Ferrari ni sudi juga panggil saya Manalah tahu diorang nak bagi sebiji kereta nak test dekat atas jalan raya dekat Itali kan. Oh my god! Wow! Saya tak tahu kan. Actually saya sampai buat international driving permit ni lesen memandu antarabangsa Mengharap sangat dia orang bagi kereta dapat bawa dekat jalan raya dekat Itali kan. 5 minit 10 minit pun dah cukup dah kan. So disebabkan saya pun tak tahu apa yang saya akan buat dekat Itali nanti selama 5 hari. So korang layan je lah vlog kali ni. Saya pun tak tahu berapa panjang video ni akan jadi, apa yang saya akan cakap, apa yang saya akan buat dalam video ni kan. Kita pergi Itali, saya pun tak tahu apa yang saya cakap dalam video ni. Subscribe dan let's go. So ini adalah satu perjalanan yang sangat panjang, Malaysia ke Itali. Total perjalanan hampir 21 jam. Tapi nasib baiklah diorang bagi business class. Dapat juga saya merasa Airbus 350-900 ni. Korang tengok seat dia boleh siap jadi katil macam ni Sempat jugalah saya siapkan banyak kerja ke atas langit tu. Dan akhirnya selepas hampir 24 jam sampai juga saya ke bumi Itali. Okay, good morning guys. Sekarang kita dah sampai ke Itali Lebih tepat lagi Maranello. Ni adalah track Ferrari yang mana semua Ferrari diorang akan test dekat sini Maranello. Dan apa yang kita akan buat hari ni adalah saya akan diberi peluang untuk test drive beberapa biji Ferrari. Korang tengok sini ada Roma dan bangunan ni cantik very iconic. Dekat sana ada lagi beberapa biji SF90 dan 296 GTB. So saya akan diberi peluang hari ni untuk test drive dekat dalam track dan saya akan diberi peluang juga untuk test drive Ferrari ni dekat luar, dekat atas jalan raya. Yes! Apa yang saya impikan memang betul-betul dapat memandu sebiji Ferrari kat atas jalan raya kat Itali. Tapi tiba-tiba saya rasa terkejut dan ngeri as soon as saya masuk je dalam kereta. Sebab apa? Sebab betul-betul diorang serahkan sebiji Ferrari 296 GTB untuk saya drive seorang diri sejauh 120 km. Ya, betul-betul seorang guys dia lepaskan. Tak ada kereta depan, tak ada kereta belakang. Dalam keadaan cuaca ekstrim, hujan berkabus tebal, visibility terhad, tak boleh nampak apa pun kat depan. Laluan yang dibagi pula tu sempit, berbukit dan berselekoh tajam. Tambahan lagi, dengan kereta ni steering sebelah kiri pula tu. Dan yang paling worst sekali ialah lorong jalan raya dekat sini sangat sempit. Sangat susah untuk saya balancekan kanan kiri. Tambahan lagi dengan kereta ni yang sangat lebar macam ni. Tak mudah guys untuk kita kendalikan sebuah Ferrari 296 GTB ni. Walaupun dalam keadaan situasi biasa. Sebab kereta ni rear wheel drive. Lepas tu berat belakang sebab enjin dia dekat belakang bukan dekat depan. So saya berdoalah sepanjang perjalanan semoga tak ada apa-apa buruk berlaku lah. Tapi pasal drive ni saya splitkan dalam video lain, episod lepas ni. Sebab ada something yang berlaku saya nak cerita. Tunggu. Now kita back. Apa motif utama saya ke Itali kali ni? For those yang suka beli Ferrari Recon, Ferrari grey market ni kan, macam kebanyakan artis-artis kita dekat Malaysia ni banyak beli Ferrari Recon aja, grey market aja kan. Apa yang saya boleh katakan, jangan sebab Ferrari ni sekarang dia dah ada pre-owned program ataupun diorang panggil Ferrari Approved. And fun fact, boleh dikatakan 90% kereta-kereta Ferrari yang dah produce daripada 1947 sampai hari ni, 90% kereta-kereta yang diorang pernah keluarkan daripada dulu, zaman dulu 50 tahun lepas sampai hari ni masih ada lagi dekat atas jalan, masih lagi boleh bergerak. So Ferrari ni dia kereta yang kekal, boleh dikatakan selama-lamanya. So Ferrari pre-owned program, itu yang kita nak cakap pasal hari ni. Itu yang sebab saya datang ke sini. Actually ada peluang untuk orang beli Ferrari
Ferrari secara pre-owned. Lagi best. Ferrari ni dia tak macam brand lain. Dia bukan sahaja supercar, tapi memiliki Ferrari ni adalah menjadi sebahagian daripada community Ferrari family. Okey, biasanya apa kelebihan kalau korang beli Ferrari baru? Dia sama juga korang dapat kebanyakan kelebihan tu kalau korang beli Ferrari pre-owned ni. Tak macam korang beli Ferrari yang second hand, nama korang akan dihantar, akan ada record database dekat sini, Maranello ni. So sama juga kalau korang beli pre-owned Ferrari daripada Ferrari Approved Program walaupun kereta tu kereta yang dah terpakai, tapi nama korang akan ada dalam database Ferrari. Oh, korang tengok Ferrari Purosangue. Oh, SUV FUV. So antara kelebihan kalau korang beli daripada Ferrari Approved ni, korang akan dapat kereta yang dia inspect, tak silap saya 200 point inspection. Lepas tu diorang akan repair every single details. Lepas tu korang dapat warranty daripada segi engine, gearbox, everything selama 24 bulan. Dan korang boleh renew warranty tu dengan Ferrari setahun sekali sampailah kereta tu berumur 15 tahun. So kalau if let's say kereta yang korang beli tu dah umur dia 5, 6 tahun ataupun 10 tahun ataupun 12 tahun, korang masih lagi ada warranty. Sampai 15 tahun means 16 tahun ada warranty. Actually banyak lagi dia punya kelebihan kalau korang beli Ferrari yang memang daripada Ferrari Approved Program. And pada potential pembeli Ferrari yang nak tahu lebih detail pasal Ferrari Approved Program ni, korang boleh klik dekat website saya, dekat link kat bawah description ni ataupun dekat atas ni kan, saya ada terangkan, saya akan bagi dokumen detail macam mana Ferrari Approved Program ni, apa kelebihan dia, apa benefit dia kan, apa yang bestnya berbanding dengan kalau korang beli kereta Ferrari ni secara second hand. Sebab own a Ferrari ni, dia bukan sahaja own a normal supercar like supercar lain. Dia is like korang register nama korang ke dalam community Ferrari. It's like macam korang letakkan nama korang book nama korang, letak dalam family Ferrari dekat Maranello ni ataupun satu dunia. Ferrari family satu dunia guys. Wow. Come on, Ferrari kot. Dia bukan satu jenama yang macam supercar lain. Dia is a community, is a lifestyle. And fun fact, kalau korang nak tahu, Ferrari ni pada awal dulu 1947 kan. Actually Ferrari ni dia bukanlah sebuah car maker. Dia bukanlah jenama ataupun brand ataupun kumpulan yang purposely buat kereta. No. Ferrari asalnya bukanlah pembuat kereta. Ferrari asal usulnya adalah racing team. Scuderia Ferrari, racing team, Formula 1, motorsport, apa semua tu kan. Contohnya macam Sauber, contohnya macam Williams ataupun Red Bull yang memang dia tak ada kereta dia sendiri. But pada tahun 1947 tak silap saya, Enzo Ferrari dia buat kereta untuk kembangkan komuniti dia, untuk bagi orang ramai untuk rasa sendiri enjin, untuk masuk ke dalam Ferrari punya community. Scuderia Ferrari is a racing team. Okey, pada artis-artis Malaysia, ini adalah salah satu contoh Ferrari Approved unit Yang ini adalah Ferrari SF90 Stradale Aceto Fiorano punya version. Tak tahu tahun bila. Kereta ni dia equip dengan enjin 4.0 liter twin turbo V8 tambah lagi dengan 3 elektrik motor yang mana dia boleh produce 1000 horsepower guys. Satu kereta ni 1000 horsepower. This is one of the most powerful Ferrari mass production ever made. And kalau korang ambil Ferrari Approved unit ni, korang boleh custom lah kereta korang kan. Boleh tukar whatever package yang ada 2 tahun warranty, dan korang boleh extend lagi sampailah kereta tu berumur 15 tahun. Bermaksud again korang boleh warranty kan kereta korang sampai umur 16 tahun, dan dia ada lagi package kereta tersebut korang boleh buat sampai 20 tahun ke atas. So dia ada klasik Ferrari whatever. Sebab Ferrari ni dia akan last forever. Kebanyakan macam saya cakap tadi, 90% of Ferrari yang pernah dibuat daripada zaman Enzo Ferrari sampailah hari ni, 90% kereta-kereta Ferrari yang pernah dibuat masih lagi function, masih lagi boleh bergerak, masih lagi ada dekat atas jalan guys. So sebelum saya pulang ke Malaysia, diorang sempat bawa saya masuk ke dalam kilang Ferrari, dan saya dapat witness dengan mata sendiri macam mana enjin dan kereta-kereta Ferrari ni dibuat satu persatu secara detail. Tapi malangnya, macam biasa, mana-mana kilang kat dalam dunia ni pun memang tak boleh record video ataupun ambil gambar. Tapi no worries, saya boleh ceritakan balik nanti macam mana sebuah Ferrari dibina satu persatu.
Sememangnya ini adalah satu pengalaman paling thrill sepanjang hidup saya. Especially drive seorang diri dalam keadaan yang sangat ekstrim dengan sebuah Ferrari 296 GTB di atas jalan raya di negara Itali. Banyak lagi yang saya nak ceritakan dalam episod selepas ni, but for now, terima kasih pada yang telah subscribe, dan pada yang belum, saya harap korang terinspirasi daripada perjalanan saya kali ni, dan tiada apa yang mustahil guys. Again, saya hargai sangat-sangat kalau korang dapat bantu saya untuk klik button like dan klik button subscribe dekat bawah video ni. Terima kasih again kepada Ital Auto, Ferrari Malaysia, dan akhir kata daripada saya, Nasir Abdullah daripada Naz & Co. Salam strategi, fight. Conquer. Apa strategi? Mampukah membara when it's time to fight? Mampukah kau marah when it's time to conquer? Harus kau bertindak lekas, gonna set this competition, let's fight.